Hari Merdeka yang ke-64 tahun. We all love Malaysia. Please be safe and take care. Selamat Hari Merdeka ke-64 Malaysia. Happy 64th Independence Day. God bless Malaysia and keep safe. Thank you. Selamat Hari Merdeka yang ke-64 tahun. I love Malaysia and UUM is the best. Konnichiwa minasan. Malaysia 64 年独立を記念日おめでとうございます。Selamat Hari Merdeka kepada Malaysia and please be safe everyone. Thank you so much. Selamat Hari Merdeka ke-64 Malaysia. Hello Malaysians, Selamat Hari Merdeka ke-64 Malaysia. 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 祝马来西亚64周年国庆快乐，Merdeka！ Selamat Hari Merdeka ke-64 Malaysia.